Okey, kata yang keempat kita akan buat curve hitch. Okey. So, mula-mula buat satu loop di bahagian bawah, kemudian buat satu loop lagi di bahagian atas. Right, satu di bawah, satu di atas. Kemudian yang di bahagian bawah akan cross di bahagian atas. Kemudian masukkan di dalam karabiner dan kita tarik dia, jerutkan dia. So dia jadilah curve hitch.